Sebenarnya kaktus, aku dah lama suka kau. Adakah kau akan terima cintaku? Porak kelapa. Cepat. Kau sejenis. Aku kaktus, kau manusia. Tak boleh. Tapi aku suka yang kau. Aku tak peduli. Aku tak peduli. Mesinnya aku peluk kau. Aku nak peluk kau. Aduh, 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 aduh. Hey guys, my name is Mirror and welcome to today to another Minecraft video. Hari ni aku nak main 10 way to die. Okay, let's go. Okey, jom kita mulakan. Ada boleh baca instruction. You must find 10 way to die. There's a tip in each level. Bla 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 bla. Okey, aku mula baca. Level. Letak kat sini. Level. Place the key here to open the second part. Okey. Bam. Let's go, baby. Enter twice in the same room. Okay, level 1. Kita pergi level 1. Lupa pula. Okay. Ini senang je ni. Sini. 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 Boom. Alamak. Aduh. Ya. Saya nak mati. Saya nak mati. Siapa pula temen sini? Hey. Yes. Ya. Okay, nose level 1 complete. Level 2, okay. What is this? Oh, okay, ni tahu dah. Apa tu? Apa? Aku lidur lagi. Macam mana aku lidur lagi? Oh my god. Cuba dua complete. Dua complete level 3. Mana tiga dah tiga? Ha, ni dah level 3. Oh my god. Senang senang. Kau tak masuk. Starving, okay. Cepat sikit mati. Yeah. Level 3 complete. And level level 4. Oh my god, aku berhenti benda ni. Ni letak mata. Tunggu lama sikit. 2 hours later. Weakness. Oh my god. Oh no. Yeah, saya nak buat dulu. I'll be back in the second, okay?
aku akan kembali. Aku lupa cara dia punya formula. Alah, macam ni je ke? Alamak. Poison tomato. Aku dah ada ni. Instant damage. Minum. Minum lagi. Oh my god, dah mati lagi. So, level 5. Okay. Oh my goodness. Oh, sikit lagi. Okay, stand on the blackboard. Okay, okay. No. Oh, no, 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 no. Okay, kita dah. Oh, mana button ni? Invisible. Oh my god, invisible, bye. So level 6. Oh my god. Oh, it's not. Ambil lah semua. So we put over here. Over here. So tak ni. Tak. Macam ni. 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 Oh betul lah. Betul baik. Oh betul lah. Lalu. Okay lagi. Ya. Oh boleh boleh. Boleh tak dulu. Bam. Level 6 complete. Sekarang level 7. Oh ni senang. Kena lari sampai hangga. Kena lari sampai 8 betul tak? Dah nanti die. Dah agak dah. So korang ke tunggu lah. Aku tahu benda ni sedih sikit. Damn it. Oh, boleh masuk. Ah, tu keluar balik. Okay guys, sikit lagi, sikit lagi. Oh my god. Yes, tenang hati. Yes. Come on, come on, come on, come on. Come on. Okay, sikit lagi. You can do it, you can do it, you can do it. Come on. Yes. Okay, level 2 complete. And then. Sekejap. So pushing lah. Kau jauh. Sudah level 8. Alah tentang ini. I love you cactus. You don't hate me. Cactus. Be mine. Okay, level 8 dah complete. Ni level berapa pula? Level 9. Okay. Ada kursi dan ada. Ada diamond. I got a diamond. Okay, level 10 pula. Tersekat. Level 10. Let's go. Kedut. Alah. Hai. Kepala awak sangat benda ni. Yes.
Come on, come on. No. No. Please help me. No. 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 I still love you. Okay, get the drum. Oh my god. Damn it. Damn, damn. Two level tahi. Itu dia. Itu yang tujuh tadi. Itu dia. Itu dia. Itu dia. Itu dia. Final room. Thank you for playing. Okay, thank you. Stay here and do the level. Okay. Bam. Okay lah, itu saja dah semua dah settle. Okay. Okay guys, that's all for me. Thank you so much for watching this video. Leave a like and subscribe. Stay tuned for more video. Good bye. Turn it up.